mandi gitu deh. Panas sebenarnya. Jo. Yudo. Jo. Ketinggal belum kulit. Jo. Bajo. Jo. Ada kawan dinya. Jo. Bajo. Bajo. Hei, kita kabare, hei. Karek di dalam. Hei, ayo. Hei, ayo. Ada kono, Wak. Lawan angin ya, kali. Jauh dua sana. Bejo. Bejo. Jo. Bejo. Bejo. Wah, anu anu. Kio kio kio. Anu tuh. Peregrin, peregrin. Lihat itu anu. Weh, pere. Pere jurang, Mak. Kada berdusta. Kio kio. Kio kio kio. Makanya pere. Weh. Kalvin dihajar, iya juga Hanma hajar. Anak dihajarnya tadi. Woi. Kio kio. Beritakan, beritakan. Tuk. Woi. Hei. Ah. Mere. Aduh, Mere. Anjir. Ah, dihajar. Mere. Mere. Hei. Wei. Mere, Mere. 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 Ah, Mere, ngerinya. Mere. Hei, turun, Mere. Takutnya ngeri. Hey. Gimana perenya? Mere! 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 Tapuk. Video. Wah, aduh. Gila. Kio, kio. Aduh. Aduh. Mere. Ah, dihajar deh. Mere. Datangi, datangi, Bang. Wah, hajar banenya nah. Ngeri. Di bawahnya turun ya, turun, sangkut. Lain, lain, lain. Ah, ini di bawah, di bawah. Iya, di bawah, di bawah. Iya, ini di bawah. Nah, tuh, nah. Aduh. Untung di bawah ya, Gam. Ya. Ngeri. Pere. Ngorban dah tolong aku. Pere. Pere itu nah. Ayo. Pere itu pere. Ada lawan ini dihantamnya lah. Nyetai. Sini ya, begini aja jangan. Itu pere anu. Ah, hilang dah. Nah, tuh tuh tuh. Ada. Perenya hilang. Perenya hilang, perenya. Tuh merinya nah.